Kan? Jadi inilah masalah Supaya kehidupan isi itu Ada pembelaannya Ada kebaikannya Kenapa? Walaupun kita kata Ustaz Fasah ini bukankah nanti akan memudaratkan pasangan Tetapi di sebaliknya itu Adanya kemudahan kan? Islam beri Boleh fasah, boleh berubah Tapi bukanlah saja-saja saja minta saya nak berubah Kalau tak ada sebab tak boleh lah kan? Jadi semua hukum yang datang itu semua bersebab, semua datang dengan sebab. Nah, kalau tidak ada sebab, maka tidak boleh uh, ianya dilakukan. Yang keempat, contoh yang berkat yang keempat ialah dalam bab kisah hudud dan ta'zir. Ini ha, kisah dan hudud adalah hukum daripada Allah hudud telah ditetapkan hukuman jenis bentuk kan itu dengan qisas manakala takzir hukum yang telah tidak ditetapkan dalam syariat tetapi diberi hukuman tersebut kadar penentuan jenisnya kepada pemerintah kan pada pemerintah penentuan ataupun bentuk hukuman yang yang sepatutnya di, dikenakan itu hudud. Contoh kesalahan hudud seperti apa? Banyak dalam kurang kita lihatlah seperti hukum zina kan ada dah ditentukan kadarnya. Patut nak ke? Belum. dah Okey. Pertama ialah zina telah ditentukan kadarnya. Ada kan? Ha, jadi tak boleh nak ubah. Tak boleh nak dipindah, Tak boleh nak tambah, tak boleh nak kurang. Kan? Telah ditentukan jenis hukuman dan kadarnya. jadi itu juga dengan mencuri, minum arak, hirabah, kan, merompak, sama macam mencuri tadi lah. Telah ditentukan hukumnya melalui Al-Quran. Jadi kita tak boleh nak pindah, tak boleh nak ubah, tak boleh nak tolak. Nah, dah tentukan. Manakala kisah ialah hukum balas yang setimpal atas jenayah yang melibatkan badan eh balas balik. Ha, seperti kesalahan apa? membunuh dengan sengaja, mencederakan orang lain ha, setimpal. Tapi dalam hukuman ini ada pilihan diberi ha, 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 kan? Sama ada nak menuntut balasan hukuman yang sama ataupun menuntut ganti rugi. Ah ha, melalui diat dipanggil diyat kan? Ganti rugi. Waris boleh tuntut ganti rugi. Boleh tuntut pembalek untuk tuntut ganti rugi ataupun memberi kemaafan kepada pelaku hmm, kan ini dalam bab bab qisas manakala takzir ialah hukuman yang tidak ditetapkan oleh Allah secara khusus tetapi ditentukan oleh pemerintah atau hakim kita dengar saja الله اكبر الله اكبر الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد أشهد أن محمد رسول الله al for Baik tentang kita sambung yang takzir ni kita ambil sedikit saja sementara menantikan iqamah apa itu takzir hukuman takzir iaitu hukuman yang tidak ditetapkan oleh Allah secara khusus siapa yang tentukan pemerintah Bolehlah wujudkan apa-apa hukuman yang setimpa dengan perbuatan selain kalau tidak termasuk kalau perbuatan itu tidak termasuk dalam hukum hudud ataupun qisas. Seperti hukum apa? Kalau berlaku penipuan, penipuan dalam perniagaan, rasuah, salah guna kuasa, hukuman memfitnah, khalwat dan sebagainya. kan? jadi di antara bentuk-bentuk hukuman yang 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 ada bolehlah wujudkan hukuman yang setimpal seperti penjara, rotan, denda, apa-apa hukuman yang sesuai kan? Ha, yang orang kata setimpal ataupun bersesuai dengan dengan kelakuan atau kesalahan yang yang dilakukan. Ha, jadi dia boleh berubah. Ha, contohlah pemerintah kata hukuman ini hari ini dah makin berlalu kan? Kesalahan atau perbuatan kan semakin berleluasa hari ini contoh jadi hukuman lama ini dia nak perlu disemak semula contoh kan. apakah apa nak diubah? Ah dia sudut kadar ke tambah ke kan? melihat kepada pemerhatian ataupun penilaian pemerintah semasa waktu itu. Tengok, dikaji semula hukuman sesuai tak tidak Dan kesalahan yang lakukan ataupun masalah yang berlaku semasa hari ini. Jadi terpulang kepada pemerintah Itu hukuman tak takzir ha, Terletak kepada pemerintah Yang menentukan kesesuaian hukuman Di masa ke semasa ha, Jadi perbezaannya Semuanya adalah Atas dasar wujudnya hukum ini Ada masalah eh, Hukum hukum hudud Atau anhad Hukum kisas telah ditentukan Daripada Allah Hukum takzir adalah hukum yang diberi kepada pemerintah untuk menentukan kadar yang sepatutnya kepada kesalahan yang dilakukan. Nah, ha, hakikatnya ialah untuk apa? Untuk kemaslahatan kehidupan manusia. Dia bukanlah lebih kepada itu pun nak menjatuh hukuman itu bukanlah sewenang-wenang tuan-tuan. Kan? Bukanlah sewenang-wenangnya. Ya. Yeah? Jadi tertakluk kepada syarat. Ha, nanti perinciannya bab-bab fik jinayah ni tuan-tuan tanyalah. Kan? Siapa pengkuliahnya kan? Ini saya ceritakan contoh-contoh yang ada dalam kaedah ad-daryuzal wujudnya hukum-hukum ini sebabnya apa nak menghalang apa kan nak menghalang berlakunya kesalahan ataupun kejahatan di kalangan yang menjadi menyebabkan kehidupan manusia menjadi porak-peranda menjadi kacau bilau dalam kehidupan manusia ya contoh kalau tak diwujudkan hukum mencuri Maka akan berleluasa lah Orang akan mengambil hak orang lain kan? Sedangkan mengambil hak, hak orang lain Adalah secara batin itu adalah haram Maka tidak boleh diambil Melainkan dengan keretaan diberi nah, Macam tadi adanya hukum jual beli Keretaan Adanya hukum hibah pemberian kan? Adanya hukum wasiat pemberian kan? Nah, jadi semua itu pemindahan pemilikan itu bersumbukan atas dasar keretaan pemilikan itu diperolehi dengan cara yang yang elok. Ha eh, bukan secara yang batil. Ha, jadi hukuman-hukuman itu wujud bukanlah semata-mata untuk hukum tapi untuk mendidik manusia. Kan? Kalau buat ini, inilah yang diletakkan. Walaupun kata kata ustaz, bukankah kalau hukum ni memberi mudarat pada penerima betul, tetapi dia menghalang mengekang kejadian itu lebih berleluasa di kalangan luar sana Supaya tak mengikut kan? Jadi bila dihalang, disekat dengan hukuman tertentu maka kehidupan di luar sana akan hidup lebih aman kan ha, tak ada orang suka-suka ambil hak orang lain tak ada orang suka-suka nak, nak pukul orang lain maka Islam mendat mendatangkan hukum itu lebih kepada mencegah supaya tidak berlakunya berleluasnya uh, apa ni kemungkaran menjebatkan kesukaran hidup dengan uh, aman akan datang tuntutan kepada Allah Subhanahu perincian bab hukum-hukum jenayah ini tentu tanyalah pada ahlinya kan saya merungkaikan sedikit apa yang contoh-contoh yang terkandung dalam kaedah ini yang nyata kaedah ini boleh memberitahu kepada kita untuk mengelakkan kemudaratan yang lebih banyak berlaku kan supaya kehidupan orang lebih aman eh, semua kehidupan lebih teratur dan terjamin kemaslahatannya di masa di masa akan datang. Tuan-tuan, tama Allah SWT cukup sekadar itu pada malam ini insya-Allah kita akan bahaskan lagi kaedah ini panjang lagi perbicaranya nanti akan dibahaskan lebih lanjut bagi contoh-contoh yang yang akan datang yang baik itu daripada Allah yang kurang itu daripada saya sendiri jika ada berlaku kesilapan tolong betulkan saya kalau di depan saya ini ada di kalangan alim ulama atau alamah yang lebih mahir yang lebih pakar dari saya tolong perbetulkan saya di saat saya melakukan kesilapan ini jadi itu juga tutur kata saya kalau ada tutur kata yang tidak sepatut saya ungkapkan di sini saya mohon maaf kan di hadapan saya orang-orang yang saya muliakan mudah-mudahan ilmu ini bermanfaat dan Allah beri ganjaran kepada kita di atas apa yang kita usahakan pada malam ini Bismillahirrahmanirrahim Allah manfaat nabi malam tana waghlimna ilmu yang fauna walla tansanihi ya Rabul alamin Rabanaatina fit dunya hasana wafil akhirat hasana waqina azaban nara walhamdulillah Rabbil alamin aku ingin tahu lihat apa Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh semoga kita salam